Ya Allah, selambak dia bubuh, ya ampun. Nasi ayam kunyit dilonggok pula dengan sotong dan daging goreng kunyit dengan harga RM13 sahaja. Memang unik. Siapa je tak nak dengan portion yang besar macam ni? Lauk simple tapi mantap. Salutan tepung untuk sotong dia pun memang rangup weh. Dia ada pilihan sambal pedas and kurang pedas. But Isha suggest kau untuk campak je. Lagi sur rasa dia. Sekarang kita nak try ayam goreng kunyit dia yang viral tu. Kita nak rasa. Kau rasa best sangat kan? Jom kita try. Ayam goreng kunyit tak terlalu basah and tak kering. So dia just nice. Ayam dia pun lembut. Ada rasa masin-masin sikit. Kombinasi dia dengan sambal yang dia sediakan ni memang padu. Ayam ni Isha bagi 9/10. Sekarang Isha nak try sotong goreng kunyit dia. Walaupun rangup, dia still ada rasa lembut sotong dia tu. Kenyal-kenyal and masin dia Isha rasa lagi lebih daripada ayam goreng kunyit ni. Bila kita makan, kita tahu yang ni sotong adalah sotong yang fresh. Biasa kalau frozen, dia rasa macam tawa-tawa tau. Untuk sotong ni, Isha bagi 10/10. Kita rasa daging dia pula. Untuk daging goreng kunyit dia, agak kurang, agak keras sikit. Dia biasa je. Dia tak lembut. Tak macam ayam and sotong dia. Untuk daging ni, Isha bagi 4/10. Untuk set yang Isha ambil ni, adalah set yang digabungkan semua. Dia gabung ayam goreng kunyit, daging goreng kunyit, sotong goreng kunyit. Hanya RM13 sahaja. Portion dia memang agak banyak. So, Isha recommend korang share je. Beli satu, share je. Okay. Barangnya sekali, Ali. Ya. Barangnya sekali.